Okay, kita main apa FFT lagi. Kau pakai benda weapon ni. Tadi ikut aku tau. Kenapa? Ha, aku lag. Okay, thank you again, man. Wow. Ui, gila lag. Pusyah. Eh, ada orang. Selag. Selag aku ni. Janganlah. Kenapa lag tiba-tiba aku elok tadi VP buat tu dua kali. Aku nak bagi apa lagi. Bapak kau lah gila. Janganlah lag. Boleh tak jangan guna aku? Macam aku dah tahu. Seriam bayi. Ish, lag ah. Tengah masuk dah keluar masuk. Kau tembak. Kau tembak aku. Kita tak cik dia lah. Betul lah. Tengah lah. Tengah lah, aku takut. Yee, lag. Tembak, tembak. Yeah, baby, yeah. Bodoh bab. Fix lah bro. Game. Tak ada orang pun. Kenapa? I see someone. Bye bye. See someone else also. Hey, bodoh aku. Haa, aku main. Main je lah. Tekan dia. Tembak. Pedih gila. Oh my god. What do you mean, brother? Tengah lah tembak aku. Bet. Ish. Dua apa dia? Eh, dua dah kejar aku siah. Kau pulik kau lah. Sorry, macam good lah. Eh.
The fuck away! Budak 28 dalam level 28. Tahu aku buat mana. Babi! Kamu belakang. Kau reload apa benda? Kau mati reload apa? Mabuk ke? Teru kau reload ke? Kena hack, kena detect apa? Benda tu left. Dia lawan dah. Aku dekat situ pula dia. Eh, lama yang pakai weapon ni. Blah, bodoh. Jangan pakai weapon ni. Oh, sedap. Tak ada orang dah di atas tu. Lalu beramai kan. Tak ada siapa. Habis aku lah budak. Oh my god, bila nak mati. Aku ready. Tak, aku dekat van. Oh, it's windy that I'm bad. Revenge. Hey, babi! Hey, tumbuh tak ada ni. Apa je aku ni? Dua tu je. Kenapa dah pakai pistol? Mabuk ke? Ya Allah sekali, setan. Babi! Babi punya game. Dah reload 40. Nak kau tembak apa bangang? Bongok. Lag bodoh aku tak hati. Mana Claymore? Please Claymore supporter. Kau ingat apa? Support main Dota lah. Main support main tu. Tak buat semua tu. Support main.